beliau bersama-sama satu batalion berangkat ke Timur Timur menggunakan KRI 503. Oh, Sementara saya apa? suruh Saya naik pesawat. Coba bayangkan. Beliau selama 30 hari berangkat ke Timur Sorry, Timur. naik pesawat ke? Saya nyusul beliau. Jadi beliau berangkat bersama pasukan. Oke. Saya kan masih sekolah tuh di Sekolah Brimob. dulu sekian hari. Sekolah di Brimob, begitu saya sudah selesai, saya baru nyusul beliau. Wih, luar biasa. Saya naik pesawat, beliau naik kapal laut.